hard deck. Okay. So malam ni boleh makan kat sini lah. Ni dah hard deck. Hard deck di Aeropura. Wah, makan tepi laut. Syuk. Baru nak buka, baru nak set up. So malam ni kita singgah kat sini ya. Okay guys, assalamualaikum. Di hard deck Aeropura Sanakan. So kita nak singgah makan kat sini. So kita tengok apa ada jual kat sini. Kelapa jonggit. So ni Chuck Wagon. Rojak pasembo. Fast bite. Kalau ni macam fries semua tu lah. Fast bite. Okay. So jom kita pilih nak makan apa. Kita nak makan apa malam ni? Kuih sedap je kuih goreng. Kuih goreng seafood. Saya nak kuih goreng seafood. Kuih goreng seafood. Saya nak kopi o ais. Saya nak kopok leko satu. Sebelum. Kasih. A few moments later. Okay guys, makanan kita dah sampai. So ni aku ada kuih tiaw goreng seafood dengan kopok leko. Air, kopi o ais. So makanan simple je lah. Malam ni cuma nak enjoykan, enjoy suasana dekat sini. Udang ada dua ketul. Bismillah. Ini bukan cokot tiaw eh. Ini kuih tiaw goreng. Bismillah. Sedap oi. Sedap oi. Tak boleh nak buat expression muka. Pasal ramai orang. Sedap. Sedap guys. Mantap guys. Kita kena minum kopi bagi potong kejap. Bagi kita nak start rasa balik. Padu guys. Ini dekat hotel Aeropura Sandakan. Dia ada tiga tempat makan. Ini hard deck, dipanggil hard deck. Dekat atas sana Skywalker. Dekat belakang ni Aroma. Sayangnya kejap nak habis. Mari kita cuba udang. Udang yang dia bakar dia goreng ni. Macam bakar tu. Bakar ni
sedap guys. Sampai tepuk satu. Okay. Dan food review Food Hunter hari ni. Hari ni dua Food Hunter kat sana kan. Guys, tempat ni tepi laut guys. Angin sepoi-sepoi. Mantap. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Okay, tu saja video mukbang kali ni, Food Hunter dekat Sanakan. Bukan Sanakan lah, dekat sini lah tempat aku makan ni. So aku nak enjoy aku punya kopak leko tu. So tu dah. Thank you for watching. Kita jumpa lagi di next video.